Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan. Insya-Allah video hari ini sependek mungkin, mungkin 15 minit saja. Selamat datang ke channel saya. Nama saya Amir, penjual kereta terpakai area Kota Masai. Okey, alamat kedai kita nombor 50 Jalan Eko Perniagaan 1 Kota Masai Johor, bersebelahan dengan Ali Kelas Gadget dan juga berdekatan dengan Lotus Kota Masai. Jadi untuk warga Kota Masai, warga Pasir Gudang, warga Johor semua sekali, walaupun luar Johor, asalkan anda berada di Semenanjung Malaysia, anda boleh beli dengan saya dan boleh beli dengan kedai kita, walaupun urusan atas online saja. Sebab dokumen semua kita boleh proses melalui WhatsApp saja. Anda nak tengok kereta sebelum submit loan, kita boleh tolong test drive kan, kita bagi video, kita tolong start kereta, kita tolong tunjuk kondisi kereta luar dalam. Nak video call pun boleh, cuma jangan minta video call waktu tengah-tengah malam lah. Okey, yang itu dah menimbulkan keraguan dah. Okey, untuk yang pertama kali jumpa channel saya, boleh tolong tekan button subscribe. Saya, untuk siapa yang tahu, okey, dalam video semalam, hari ni saya buat video ini hari sebab saya nak bagi duit kepada anda. Ada peluang dalam seminggu lebih ni, saya nak bagi duit RM500 dan RM1000. Untuk sesiapa yang menepati syarat, dah buat kerja, akan dapat duit raya daripada saya. InsyaAllah, ini bukan kedai bagi ya. Ini saya bagi. Ini saya bagi. Bukan kedai bagi. Ini saya bagi. Ha, special untuk customer YouTube saya saja. Dekat lain tak dapat. Customer yang datang daripada Mudah ke, Facebook Live ke, tak dapat. Ini special untuk customer YouTube sahaja, channel saya. Okey, kalau anda baru first time jumpa, boleh tekan button subscribe. Kebanyakannya saya ada buat video review, tapi nak-nak raya ni, kebanyakannya saya update stock sajalah. Untuk siapa yang nak beli kereta untuk raya, yang ada rezeki lebih. Okey, jangan, tolong jangan dengki dengan rezeki orang eh. Tolong jangan cakap raya 2 hari je saya buat nak beli kereta baru. Tolong jangan dengki. Member tu dah kumpul duit lama, dia tunggu raya lah sebab yang paling, orang kata sebab yang paling baik untuk dia upgrade kereta. Jangan potong steam orang punya keseronokan. Jangan dengki dengan orang. Okey, member tu beli duit tak pakai awak punya duit pun. Okey. Dan kepada pengkomen-pengkomen yang selalu komen benda bukan-bukan dekat saya punya video YouTube ni, jangan risau. Anda boleh komen bukan-bukan, tapi jangan pelik kalau saya pun komen yang bukan-bukan dekat anda punya komen. Okey? Orang buat dia tak boleh, tapi dia buat orang boleh. Okey, dekat depan ni kereta pertama yang saya nak bagi gaji kepada anda. InsyaAllah ada rezeki, dapatlah kepada anda. Okey? Saya akan bagi komisen sebanyak RM500 untuk satu kereta. Tapi anda boleh tukarkan komisen tu menjadi RM1,000. Senang je. Tak ada syarat-syarat yang pelik ke apa. Tak ada. Okey. Syarat dia, kalau anda recommend customer kepada saya, recommend saja eh. Recommend saja. Urusan lain biar saya selesaikan. Recommend sahaja. Tak perlu buat apa pun. Tolong recommend. Tunjuk pada customer video YouTube yang ini. Anda akan dapat gaji. Okey. Macam mana 500 nak tukar jadi 1000, senang saja. Okey, anda like 10 video saya yang terkini. Okey, anda subscribe kepada video saya dan anda share dulu video yang hari ni, video yang saya buat ni, kepada customer, kepada rakan, saudara mara yang anda recommend. Okey, anda bagi screenshot, bukti semua cukup, dapatlah komisen 1000. Dan kalau orang yang anda recommend tu beli sampai keluar kereta lah. Kalau anda recommend saja kereta tak keluar, dia pun tak jadi beli, tak jadilah. Okey? Anda recommend saja. Saya nak berkongsi rezeki kepada anda. Okey? Saya nak berkongsi rezeki dengan anda. Orang kata duit ni makan seorang tak best. Kalau kita makan share-share, orang sana happy, kita pun happy, keberkatan dia tu lagi tinggi. Lagi-lagi pada bulan Ramadan ni. Okey? Anda boleh tengok condition saya tunjukkan serba ringkas yang boleh. Yang ini Nissan Serena tahun 2015, enjin spek 2.0. Yang ini bukan premium eh, tapi dia masih lagi datang dengan keyless entry, datang dengan power door belah kiri dan juga kanan. Nissan Serena ni seperti yang anda tahu, kalau nak beli kereta recon bulanan mahal sangat, 1600, 1700 sampai 2000, 2000 lebih pun ada. Tapi anda nak spesifikasi kereta recon pada sebuah kereta yang anda boleh beli baru ataupun beli second, yang penting bukan kereta recon lah. Okey, Nissan Serena salah satu pilihan yang sangat-sangat sesuai. Yang ini Nissan Serena 2.0 S Hybrid Highway Star tahun 2015. Anda boleh full loan kereta ni. Okey, boleh full loan bank selama 7 tahun. Okey, bulanan dia sekitar RM1,300 kalau tak silap saya. Kalau anda ada deposit, bulanan dia nipis-nipis bawah RM1,200. Kalau tak silap saya lah, nanti saya akan letakkan dekat description dan juga pin komen di bawah. Anda nak bertanya untuk sebarang informasi lanjut, boleh WhatsApp saya. Saya ada letakkan nombor WhatsApp saya dekat bawah video belah kanan.
Lepas tu dekat description video dan juga di pin komen video. Okey, boleh WhatsApp saya terus. InsyaAllah saya akan bantu sampai kereta keluar. Okey, komisen ni valid sampai raya sahaja. Kalau selepas raya, tak valid. Okey? Maksud dia sebelum raya, kereta kena keluar. Okey? Jangan risau. Saya takkan tipu punya. Saya takkan tipu. Okey, andai kata bila loan lulus, dia akan ada tulis tarikh approval loan bila. Okey, saya takkan tipu. Loan dulu saya boleh tunjuk kat anda. Okey, lepas tu anda saya akan bagikan dia punya salinan B5 B7. Kadang-kadang loan dulu tapi kereta tak inspect B5 B7, kereta tak boleh nak keluar. Kena inspect dulu dekat Puspacom, settle inspection Puspacom baru kereta boleh keluar. Dan saya akan tunjukkan. Okey, tarikh inspection Puspacom apa semua. Memang saya takkan tipu punya. Okey? Saya susah nak tipu orang, saya tak boleh. Sebab muka saya digunakan merata. Kalau company punya iklan pun semua muka saya, Facebook live pun muka saya. Okey, yang ini dia datang dengan power door belah kiri dan kanan. Power door ni anda boleh on ataupun off. Okey, dia ada cruise control, ada lepas tu dia ada auto headlights. Okey. Ini dia punya speedometer. Saya tunjuk secara ringkas . Lepas tu dia ada Android player dan juga reverse camera. Kalau tak silap yang ini owner ada letak reverse camera . Kita start kereta jap. Okey. Yang ini dia ada reverse camera . Aircon depan dan belakang ada. Alright. Aircon depan dan belakang, jadi tak perlu risaulah untuk orang belakang. Orang belakang memang tak perlu risau. Nampak tu? Ada reverse camera . Ada reverse camera. Okey, jadi anda nak tengok kereta depan-depan, tolong datang cepat. Offer ni memang orang kata kelebihanlah untuk customer yang berada di area Johor. Kita nak jual, harga saya tak beranilah cakap murah sangat sebab saya selalu kena bidas balik . Kena hentam babe. Kata harga murah padahal tempat lain ada lagi murah. Memanglah. Okey, yang kita jual ni RM75,000. Anda nak jumpa yang RM70,000 pun boleh. Tapi condition tak dapat macam ni lah. Tapi saya malas lah nak berdebat bab harga ni. Okey, anda datang kedai, anda tengok condition kereta, anda rasa harga tu berbaloi ataupun tidak. Okey. Sorry, bukan RM75,000. Sorry. Yang ini kita nak jual pada harga RM78,000. RM75,000 tu silap, itu kereta lain. Okey, Nissan Serena yang kita ada setakat ni satu unit ni sahaja. Ada dua unit. Satu ni dengan sana, tapi yang itu tahun baru. Yang ini harga market biasalah . Yang RM75,000 ni saya dah check, dia bawah sikit daripada harga market. RM78,000 termasuk road tax dan juga insurance. Okey, RM78,000 termasuk road tax dan insurance. Kalau anda rasa harga ni mahal, datang kedai, tengok kereta, test drive. Bawa dokumen siap-siap, saya bagi test drive, tak ada masalah. Anda nak beli cash pun saya bagi test drive. Tapi kalau anda nak loan, anda tak bawa dokumen, saya bagi anda start kereta, tengok kereta apa semua. Okey, kalau anda nak test drive, bolehlah, budi bicaralah. Okey. Kadang-kadang mungkin anda ada simpan sebab saya nak elak, minta maaf tuan-tuan dan puan, saya bukannya belagak. Okey, saya bukannya belagak, bukannya apa. Tapi saya memang pernah kena, okey, customer test drive bagai-bagai. Okey, dia tak bawa dokumen, dia test drive semua, saya layan complete. Bonet buka, pintu semua buka habis. Dah bagi harga, minta nego, minta bagi nego. Dokumen sampai Abang Jamil mampus pun tak dapat. Okey, jadi saya nak tapis sebaik mungkin. Okey, settle untuk kereta ni. Nak dijual pada harga RM78,000, boleh contact saya terus 011-5335-2013. Contact saya cepat. Okey, untuk anda yang tak nak membeli tapi nak recommend kepada customer lain, kereta keluar sebelum raya, komisen RM500 untuk anda. Tapi kalau anda dah follow saya, kalau anda dah like 10 video YouTube saya yang terbaru sebelum video ini, anda dah subscribe dan anda dah share video ini kepada customer yang anda recommend, automatik komisen jadi RM1,000. Okey? Automatik komisen jadi RM1,000. Okey? Syarat-syarat ni saya tak tuliskan dekat bawah, saya tak akan bagi tahu dalam WhatsApp. Kena dengar video ni . Saya takkan remind. Macam mana komisen daripada RM500 nak bertukar jadi RM1,000, sangat-sangatlah senang kalau anda mendengar arahan. Okey? Kalau anda tak buat apa yang saya suruh tadi tu, anda dapat komisen RM500. Kalau anda setakat recommend saja. Tapi kalau anda like 10 video saya sebelum video ini, okey? Tolong like 10 video saya sebelum video yang ini. Lepas tu anda jadi subscriber saya dan anda sharekan video ini kepada customer yang anda recommend,
Kemudian dia pun beli dengan saya. Kereta keluar sebelum raya. Anda dapat komisen RM1,000. Saya share. Saya sedekah kepada anda. Saya sedekah sikit daripada komisen saya. Okey? Okey, seterusnya. Kereta yang kedua. Jelas eh? Haa, saya takkan ulang lagi eh. Dalam WhatsApp ke apa, saya takkan ulang. Kalau kata betul dia recommend customer, kereta nak keluar, saya akan WhatsApp customer. Dah buat ke semua yang saya minta? Haa, okey. Saya takkan bagi masa lagi lah. Saya akan minta screenshot terus je. Kalau tak buat, nasib lah. Dapat RM500. Haa, jangan kata saya tak payung dalam video eh. Okey, next. Kereta seterusnya, BMW 320D tahun 2012. Seperti yang anda nampak, kereta ni kita dah pasangkan siap-siap rim 19 inci. Eh, 19 ke 18 ni? Berapa inci ni? Oh, 18 inci. Okey, kita dah pasangkan rim 18 inci. BMW 320D ataupun orang panggil F30. Okey, BMW 320D 2.0. Yang ini Sportline eh. Bukan M Sport. Yang ini Sport. Tahun 2012, dia datang dengan 4 mod pemanduan. Dia ada Comfort, dia ada Eco, dia ada Sport dan dia juga ada Sport Plus. Sport Plus ni yang paling gila lah. Traction control dia off, tapi dia tak adalah off completely. Orang kata nak seret-seret sikit kan, nak buat macam drift sikit tu boleh lah, tak ada masalah. Okay, dia punya horsepower 200 lebih, torque dia 300 lebih, nak ke 400 Newton meter of torque. Power dia memang tip-top. Okay, anda bayangkan power yang ada pada Ford Ranger, pada Hilux, dia letak dekat kereta yang body lagi ringan. Okay, anda bayangkan lah. Okay, seperti yang anda boleh tengok. Okay, dalam ni dia semuanya full leather. Lepas tu dia ada memory function untuk seating position dan dia power seat. Belah kanan dan juga belah kiri driver. Kemudian dia tak ada pedal shift. Okay, dia ada auto light. Kemudian dia ada cruise control. Lepas tu dia ada auto wiper. Ini dia punya speedometer eh. Saya tunjukkan secara ringkas eh. Dekat sini mod pemanduan anda boleh select dan anda boleh off traction control. Okay, yang best dia, brake dia datang traditional handbrake lagi. Control dia dekat sini. Kalau main plus minus dia ni memang syahdu. Okay, BMW punya transmission memang one of the best lah. Alright, boleh tengok pada door trim. Sini leather, sini leather, dia ada red lining dekat sini. Sini dia piano black. Speaker memang complete, tak ada masalah. Belakang pun sama, full leather. Ada aircon belakang dan juga dia ada rear blind untuk bahagian belakang. Kereta ni nak dijual pada harga RM78,000 siap on the road. Okay, cumanya yang ini kereta tahun 2012. Kalau kata loan yang paling munasabah tu memang dengan kredit sajalah. Sebab kredit boleh loan 6 tahun. Kalau dengan bank, 2012 pun boleh loan juga. Tapi interest anda dah lebih kurang interest kredit. Lepas tu loan 4 tahun. Kadang-kadang boleh dapat full loan, kadang-kadang kena deposit. Tapi kalau boleh dapat full loan dekat bank, memang pisang lah. Sebulan bayar nak dekat RM2,000. Okay, yang ini kalau anda full loan dengan Aeon kredit, bulanan anda lebih kurang dalam RM1,500-RM1,600 macam tu. Okay, kalau anda ada deposit 10%, bulanan lagi berkurang lah. Dalam RM1,300 macam tu lah. Loan selama 6 tahun sahaja. BMW 320D 2.0 Sportline tahun 2012. Ingin dijual pada harga RM78,000. Okay, komisen kepada anda RM500. Tapi kalau anda memenuhi syarat-syarat yang saya berikan tadi untuk dapat komisen RM1,000, automatik komisen jadi RM1,000. Saya takkan ulang syarat-syarat dia. Tadi kan saya dah sebut kan. Faham-faham sendiri eh. Ingat eh, kereta kena keluar sebelum raya. Lepas raya, promotion ni dah tak ada. Gaji ni pun dah tak ada. Okay, yang seterusnya. Alright, yang seterusnya, Toyota Vios 1.5S TRD. Okay, yang ni dah berapa kali dah saya letak dalam video. Tapi tak jalan juga. Jadi hari ni mungkin jalan lah kot. Sebab dah ada komisen. Sebelum ni saya tak sebutkan kan. Sekarang dah ada komisen. Komisen RM500 pula tu. Automatik boleh tukar jadi RM1,000 pula tu komisen dia. Ok, yang ini Vios TRD 1.5 tahun 2012. Sama juga macam BMW tadi. Paling munasabah kalau nak loan, anda loan dengan Aeon lah. Satu dengan Aeon ni dia ada warranty. Lepas tu dia ada rekod nama dalam Secret lah. Ok, boleh tengok kereta depan-depan, datang kedai. Silakan, tak ada masalah. Anda bawa dokumen, saya bagi test drive. Tak payah bayar untuk minyak pun. Biasalah, nama pun test drive eh. Tapi saya nak tahulah,
anda serius buyer ke, anda survey sahaja ke, macam mana. Saya tak kisah orang berterus terang dengan saya. Anda nak sema-sema dengan saya dekat WhatsApp pun, kalau anda cakap awal-awal nak survey, tak ada masalah. Ha, tapi jangan tanya macam serius buyer, hujung-hujung kata, oh saya survey-survey bang. Saya tak suka macam tu. Terus terang saya cakap, saya tak prefer macam tu. Sebab saya nak reserve customer saya untuk serius buyer. Tapi saya ada masa lebih, anda nak bertanya pasal kereta, memang saya layan. Semua jenis customer saya layan. Cumanya saya tak suka yang bila WhatsApp kan. Okay? Ha, bila WhatsApp tu tanya, assalamualaikum bang, kereta available lagi abang? Bang, berapa harga boleh nego bang? Lepas tu bila tanya dokumen, oh bang, sebenarnya saya survey-survey bang. Oh bang, sebenarnya saya nak kena bincang dulu dengan bini bang. Bang, sebenarnya. Ah, saya pun jadi yang takkan saya nak cakap bang, sebenarnya saya pun tak suka macam ni. Takkanlah saya nak cakap macam tu eh. Faham-faham lah, okay? Kalau anda setakat nak survey-survey saja, nak sembang pasal kereta, datang kedai pun boleh. InsyaAllah saya layan sebaik mungkin. Ah, saya bukan double standard punya orang eh. Okay, seperti yang anda nampak, Vios 1.5 TRD Sportivo tahun 2012, semuanya condition original, full leather interior, bumbung pun tak ada kotor, tak ada apa. Ini ada kesan sikit je lah. Ha, kalau pergi detailing boleh hilang. Bumbung depan semuanya bersih. Okey, anda boleh tengok condition kereta, tengok pada door trim dia ni. Semuanya masih sempurna, syukur alhamdulillah. Okey, dekat sini pun sama juga. Ha, tengok condition kereta sendiri. Datang tengok condition kereta. Ingin dijual pada harga RM44,000. Okey, RM44,000. Okey, Vios ni kalau anda nak full loan pun boleh. Bulanan dia lebih kurang dalam berapa ya? 860 ke 870. Kalau full loan. Tapi kalau anda ada deposit 10%, bulanan dia ngam-ngam dekat 800 macam tu. RM800 lah. Okey. Full loan 860, 870. Kalau anda ada deposit 10% ataupun deposit sebanyak RM4,000, bulanan jadi RM800. Tapi semestinya lah kita kena tengok final interest berapa. Okey, yang itu anggaran sahaja. Jadi kalau anda recommend untuk saya, ingat kepada para recommender sekalian, anda boleh tukar gaji daripada RM500 menjadi RM1,000. Okey. Tapi kena ingatlah syarat-syarat dia yang saya dah sebutkan tadi. RM1,000 siapa nak bagi free-free macam tu? Saya ambil daripada gaji saya . Ini bukan company bagi. Saya ambil daripada gaji saya. Kalau anda datang, anda pergi jumpa salesman lain, lepas tu anda claim commission macam tu, anda takkan dapat. Saya bagi tahu siap-siap. Siapa tengok video ni sekerat-sekerat, nasiblah. Okey, commission yang saya tawarkan tadi itu daripada saya sahaja secara peribadi. Kalau tak percaya, silakan datang, cakaplah, pergi recommend, jumpa salesman lain. Lepas tu anda minta commission, RM500 pun dia orang takkan bagi. Okey, yang bagi RM1,000 saya. Yang bagi RM500 pun saya juga. Alright? Kalau anda datang jumpa macam ni, ni bukan budak sekolah . Ni orang tua ni. Daripada jauh nampak macam budak sekolah. Okey. Commission ambil lah betul-betul. Commission dengan saya saja. Anda tengok video saya, lepas tu datang jumpa Kak Lin, recommend customer, RM500 dengan RM1,000 tu tak dapat. Itu saya bagi. Boleh bagi juga tau. Setan. Ada maknanya. Kau nak bagi. Okey. Ini commission dia saya bagi . Kalau tak percaya, silakan. Silakan try. Okey, next. Ada 2 biji. 2 biji lagi yang saya nak tunjukkan. Okey, yang pertama, yang ini tahun 2015 dan yang ini pun tahun 2015. Beza dia, yang ini spek paling bawah, yang ini spek paling tinggi. Yang ini S spek, yang ini V spek. Yang ini nak jual pada harga RM71,000. Betul tak? Saya tak ingat lah harga ni. Tapi anda nanti tengoklah dekat description di bawah ataupun dekat pin komen di bawah. Harga dia kalau tak silap RM71,000. Saya lupa. Yang ini saya ingat. Yang ini RM65,000. Yang ini RM71,000. Okey? RM71,000, RM65,000. Okey, anda jangan tanya kenapa beza harga sampai RM6,000. Okey, sebab yang ini V-spec, yang ini S-spec. Yang ni nak jual pada harga RM71,000. Ya ke RM71,000? Untuk yang ini nanti tengok dekat bawah. Okey, yang ini V-spec, yang ini S-spec. Beza dia, yang ini pakai kunci. Yang ini pakai kunci . Saya tunjuk secara ringkas. Okey, beza dia apa? Tolong tengok betul-betul . Dua-duanya tahun 2015. Okey, ni beza dia. Yang pertama, dia tak ada keyless entry.
Yang ni aspect. Lepas tu yang kedua, dekat sini dia fabric, bukan leather. Lepas tu yang ketiga, dia tak ada sebarang steering control. Okay, cruise control ke button media apa, tak ada. Lepas tu yang keempat, seat dia semua fabric. Okay, lepas tu aircon dia bukan touch control. Lepas tu dia tak ada reverse camera. Ha, dan dekat dia punya bahagian door trim semua leather lah. Okay. Ha, sekarang kita tengok apa yang sini ada, apa yang sini tak ada, apa yang V-spec ada. Okay, yang ni dia pakai kunci biasa kan? Ha, yang ni aspect. Yang ni nak jual pada harga RM65,000 termasuk rotate insurance, tak ada tambah apa-apa lagi dah. Kecuali kalau anda loan dengan Aeon sahaja. Aeon dia ada extended warranty program, yang itu customer wajib bayar lah. Okay, yang itu kita memang tak cover. Okay, yang ini V-spec. Okay, yang ini ada keyless entry. Nampak? So, masuk tangan sini, dia unlock. Okay, lepas tu tengok dia complete leather dekat bahagian door trim. Okay, sini pun leather. Lepas tu dia ada cruise control. Dia ada media control button dekat sini. Ha, dia punya seat macam ni. Dia combination fabric dan juga leather. Tengah ni fabric, bahagian tepi leather. Okay, anda nak tengok details boleh datang kedai. Dua-duanya tahun sama, tahun 2015. Cumanya yang ini kita nak jual pada harga RM65,000 termasuk rotate insurance on the road semua. Yang ini kalau tak silap saya 71. Saya akan double confirm, saya akan tulis dekat description dan juga pin komen di bawah. Okay, tengok dekat komen di bawah, saya akan letakkan harga dia yang betul. Kalau tak silap saya 21,000. Okay, HR-V ni sangat-sangat popular sebab dia punya practicality lah. Anda beli HR-V ni, anda tambah modal sikit, tukar rim yang ini. Ha, kalau rim yang ini 2016 dan ke atas. Tahun 2015 dia memang pakai rim yang ini. Okay, seterusnya ada dua biji kereta lagi yang saya nak tunjukkan dekat dalam. Okay, ada dua biji lagi eh. Yang ini Mercedes C200 1.8 Avantgarde. Okay, yang ini turbo charge lah. Yang ini CGI, charge gasoline injection. Tahun 2013, masih lagi boleh loan bank. Kalau anda full loan dengan bank 5 tahun, bulanan anda sekitar RM1,500. Kalau anda ada deposit 10%, bulanan kecil sikit lah. Betul ke RM1,500? Kalau tak silap saya lah RM1,500. Okay, dalam RM1,500 lah. Tapi interior dia memang berbeza lah dengan BMW. Yang ini kita nak jual pada harga RM74,000. Betul lah, RM74,000. Dalam dia warna cream. Dalam dia memang nampak mewah lah. Berbeza dengan BMW. BMW dia lebih kepada bawa dia memang sedap. Bawa memang liar betul lah, macam orang gila. Yang ni 3 spoke steering. Mercedes ni memang dia menang dengan interior. Okay, bulanan dia memang agak tinggi sikit sebab anda loan bank selama 5 tahun saja. Yang bagus je loan bank 5 tahun saja. Okay, tapi kalau anda ada deposit sebanyak 10%, dalam RM7,000 ke RM8,000, bulanan anda boleh lagi kecil lah. Kalau tak silap saya dalam RM1,300 macam tu lah. Alright, boleh datang kedai tengok kereta, tengok condition kereta. Kalau ada pomen, bawa pomen siap-siap. Tapi kereta kita tak boleh bawa keluar. Ada customer yang request kereta bawa keluar pergi bengkel, minta maaf, bawa pomen datang sini. Sebab saya pun tak tahu anda serius buyer ke atau tidak. Bawa pomen datang sini, tak ada masalah. Nak check kereta kita, nak buka bonet ke, check belakang, nak check accident, banjir, saya tak ada masalah. Sebab saya yakin dengan kualiti kereta kita. Sebab kita memang pilih. Okay, yang ni nak jual pada harga RM74,000. Mercedes C200 1.8 Avantgarde CGI. Okay, RM74,000 termasuk road tax dan juga insurance. Tolong rekomendkan customer kepada saya, dapat gaji RM500. Tapi sekiranya anda memenuhi syarat-syarat yang telah saya tetapkan dekat dalam video tadi, tolong tengok video ni sampai habis eh. Anda boleh dapat komisen RM1,000. Nak kena buat apa? Tengok yang saya cakap awal-awal tadi. Okay, play balik video ni. Kalau jenis skip-skip, minta maaf, mungkin anda terlepas. Okay, last kereta yang saya nak offer dalam video ni. Siapa ambil kunci? Dia lepas kunci tadi. Okay, yang ini Toyota Camry 2.4V tahun 2013. Pun boleh loan bank selama 3 tahun juga. Yang ini kita nak jual pada harga RM66,000 termasuk road tax dan juga insurance. Tak ada tambahan apa-apa kecuali loan dengan Aeon sahaja. Boleh loan bank selama 5 tahun, bulanan sekitar RM1,400. Kalau anda ada 10% deposit, bulanan dia jatuh kepada RM1,200. Okay, yang ini full spec lah. Sorry, bukan 2.4, 2.5V.
2.5V tahun 2013. Kita nak tengok interior dia, tapi tadi ada orang ambil kunci, lepas tu tak pulang balik. Saya tak jumpa kunci. Sekarang saya cari kunci jap. Okay, tunggu sekejap eh. Saya tadi kata tak nak panjang video ni, tapi panjang juga. Tak apalah, sebab cerita dia saya nak berkongsi rezeki ni. Kita nak kongsi rezeki. Sekejap eh, kunci dia tak ada lah. Ada orang ambil lah kunci dia. Tak apalah. Ini anda boleh datang kedai lah. Boleh datang kedai. Dalam video hari tu pun saya ada tunjuk. Ini condition dia. Video yang mana saya lupa lah. Nanti saya check balik. Okay, kalau ada serious buyer, anda boleh WhatsApp saya. Okay, anda boleh WhatsApp saya. Okay. Okay, untuk recommendation yang saya cakap tadi, anda recommend kepada ahli keluarga anda pun dapat juga. Tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Anda recommend kepada bini ke apa, tak ada masalah. Okay, anda nak tipu saya ke? Padahal yang nak membeli ni anda. Yang nak membeli ni anda Yang nak membeli ni katalah. Okay, katalah abang nak beli. Abang nampak dekat YouTube. Lepas tu abang cakap bini recommend. Okay, macam mana abang nak buat supaya dapat tipu saya Abang suruh bini tengok YouTube saya. Abang suruh bini WhatsApp abang. Lepas tu buatlah syarat-syarat yang saya cakapkan tadi. Okay. Saya halal ditipu dalam video ni. Sebab saya nak kongsi rezeki je. Okay. Nak kongsi rezeki. Orang kata lebih-lebih lagi pada bulan puasa ni, kita nak tinggikan amal jariah. Okay. Cuma ini rezeki, orang kata apa, sedekah bersyarat lah. Tapi siapa nak bagi, ada syarat pun boleh naik 1,000 kot. Komisen ni bahagian dalam. Minta maaf, kunci tak ada. Okay, dalam dia memang cantik lagi, tak ada masalah. Button elektronik semua berfungsi dengan sangat-sangat normal. Semua apa yang sepatutnya ditekan dan boleh ditekan. Aku tak tahulah ayat aku tu betul ke tidak. Okay, tapi itulah maksud dia. Okay, boleh datang kedai tengok kereta. Kedai kita berada di Kota Masai. Yang ini kita nak jual pada harga RM66,000 termasuk rotek dan insurans. Segala-galanya dah termasuk kecuali loan dengan Aeon. Kalau loan dengan Aeon, berapa kali saya ulang dah ni, dia ada extended warranty program yang itu anda perlu bayar. Itu antara anda dan juga Aeon. Okay, saya rasa settle. Ada bawah biji ada Camry, ada Merz, lepas tu HR-V 2 biji, kemudian ada Vios, kemudian ada Serena. Total ada 6 unit. Okay, RM6,000 saya nak kongsikan kepada anda. Sesiapa yang kata betul rezeki anda pada bulan ini, buatlah seperti apa yang saya cakapkan. Nak tipu saya sikit pun tak ada masalah. Kan tadi saya halalkan. Okay. Saya halalkan tadi Nak tipu saya sikit pun tak ada masalah. Okay. Asalkan cukup syarat-syarat yang saya bagi tadi, dapat RM1,000. Kalau tak cukup syarat-syarat yang saya bagi tadi, dapatlah RM500. Saya takkan remind, saya takkan ajar anda dah macam mana nak dapatkan RM1,000. Tolong tengok video daripada awal sampai habis. Okay. Untuk yang first time tengok, inilah showroom kita, Momentum Motors, bersebelahan dengan Ali Kelas Gadget. Ali Kelas Gadget dekat sebelah ni. Lotus Kota Masih ada dekat sana. Okay. Boleh buat appointment dengan saya. InsyaAllah kita usahakan sebaik mungkin sebelum raya pada minggu hadapan. Kereta kena keluar sebelum raya. Okay. Nak dapat RM1,000 tuan-tuan perempuan, itu boleh cover untuk perbelanjaan raya pada tahun ini. InsyaAllah. Ada rezeki tuan-tuan, ada rezeki saya. Ada rezeki saya adalah rezeki tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Terima kasih. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.